pesakit-pesakit dahulunya mampu berada di hospital swasta, sekarang ni dah tak mampu dah. Kena berhijrah ke hospital kerajaan. Dengan lain kata, hospital kerajaan ni dah bertambah sangat pesakit sehingga waktu menunggu terlalu lama. Daripada ibu bapa yang berkesempatan, sila bersama kami pada hari ini. Amanah kawasan Merbuk. Seterusnya menjemput Aina penyelaras Parti Keadilan untuk Parlimen Merbuk, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam reformasi, tachiahau, wanakem. Terima kasih kepada tim pertama sekali, terima kasih kepada tim Bina Semula Negara yang sampai akhirnya juga ya ke Pekan Merbuk. Selamat datang kepada semua para pengunjung Taman Lembah Bujang fasa 5, fasa 4 dan seluruh rakyat Merbuk yang hadir ini. Minta maaf, hari ini sebenarnya sepatutnya terak ni tidak sepatutnya berada di sini . Agak mengganggu sedikit, tetapi kita sebenarnya plan di tempat sebelah sana, tetapi hari ini tak apa. Kita beri keutamaan kepada peniaga pada hari ini, alhamdulillah, sama-sama mencari rezeki. Dan hari ini tujuan kita datang, kita tidak ada RTM 1, kita tidak ada RTM 2, kita tidak ada RTM 3 dan kita tidak ada TV 3 untuk kita bertemu dengan rakyat, menyampaikan apa yang kita nak sampaikan. Saya rasa rakyat semua dah tahu bila-bila sahaja akan berlaku pilihan raya. Semua orang pun dah tahu kita semua susah dari hari ke hari, semua barang naik, minyak petrol naik, diesel naik, minyak masak naik, semua naik, tak ada yang tak naik. Tepung pun naik, gula pun naik. Nak masuk anak-anak sekolah semua geleng kepala. Saya walaupun ada anak 3 orang pun sekarang saya dah fikir bukan 3 angka dah, nak masuk 4 angka. Beg sekolah saja kalau yang seret pun satu tak ada dah RM20-30, harga dah 100, baru beg, belum baju, belum kain sekolah, stoken dan sebagainya. Semua barang mahal, semua kita susah. Semua mungkin orang tak percaya kenapa semua ni jadi harga barang jadi tinggi.
Maka tak lain tak bukan kita kena ingat pemimpin-pemimpin kita yang ada di sana, di atas sana. Cukuplah saya rasa dah berapa puluh tahun dah kita bagi peluang kepada Barisan Nasional. Kita perlu rehatkan Barisan Nasional. Saya ulang sekali lagi, kita perlu rehatkan Barisan Nasional untuk PRU 14 kali ini. Setuju atau tidak? Kita rehatkan mereka. Kita rehatkan. Bukan kita kuburkan, kita rehatkan. Rehatkan mereka pada PRU 14. Kalau kita bagi pada Pakatan Harapan untuk menang, dan kalau Pakatan Harapan menang kali ini, buat juga macam BN buat, kita jatuhkan Pakatan Harapan pada PRU 15. Setuju? Tapi kena bagi peluang, beri kemenangan kepada Pakatan Harapan. Kena undi Parti Keadilan, kena undi Parti Bersatu, kena undi Parti Amanah. Pakatan Harapan kena undi dan kita kena pertahankan kemenangan yang sedia ada. Dan saya harap Tuan hormati hanya diketahuinya mereka akan buat apa sahaja cara untuk mereka terus kekal berkuasa. Percayalah, negara sudah banyak kerajaan. Merayu kepada semua penduduk Malaysia, khasnya Parlimen Merebuk. Saya cakap sudah cukup-cukuplah. Kita sendiri melihat sendiri apa yang dia buat. Parlimen kita sendiri, sudah 5 tahun, kita sendiri boleh menilai dengan hati budi kita. Kita perlu pemimpin yang sangat baik, yang sangat rasi dan kehendak. Dan saya mengharapkan dengan kuasa yang kita ada, kita tidak perlu mengeluarkan hang, tidak perlu undi kita. Ingatlah, yang program pada hari ini, kita ramah pada hari ini, kita ada Datuk Johari Abdul, Sungai Petani, kita juga ada Meja Amar daripada Parti Pribumi, kita juga ada YB Simon Ui, seorang YB yang terbukti, seorang anak muda ketika berusia 26 tahun berjaya menjadi YB di Bakar Arang daripada Parti Keadilan, dan dia merupakan seorang YB yang sangat menyantuni rakyat. Dan kita nak orang-orang macam ni yang betul-betul sangat faham apa yang rakyat inginkan. Dan kita nak orang-orang macam ni, bukan yang semuanya menjadi adun, menjadi exco, tetapi tidak ada perubahan ketara. Makin lama makin teruk hidup kita. So sekian untuk pagi ni, saya serahkan kepada pengurusi majlis. Terima kasih kepada Puan Nurin Aina dengan ucapan beliau tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, di ujung sana kita menyediakan kaunter untuk data pengundi baru. Jadi kepada adik-adik yang berumur 21 tahun ke atas dan yang masih belum mendaftar sebagai pengundi, bolehlah datang ke kaunter dengan saya. Kita menyediakan. Dan juga di sebelah atas tu kita menyediakan rawatan percuma. Jadi kepada siapa-siapa yang ingin membuat pemeriksaan, boleh meja di sebelah depan. Kita menyediakan untuk jualan t-shirt, kopi, kumpul dan pelai raya yang ada. Tuan-tuan yang berminat boleh ke kaunter-kaunter tersebut. Majlis seterusnya menjemput Meja Bersara Anwar, Ketua Bahagian Parti Pribumi Kawasan Merbuk. Majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang saya hormati rakan-rakan pimpinan dari Keadilan Amanah, Parti Pribumi Bersatu Malaysia, rakan-rakan
pejabat pembujang Tanjung Dawai, Sungai Gelam. Pagi ini, pagi yang bertuah ini, kita dapat bersama-sama dengan rakan-rakan daripada empat parti Amanah Bersatu. Alhamdulillah, datang untuk bertanya kabar. Kenapa kita berada di sini? Apakah asas-asas kerajaan? Semua ini kita akan no selama empat saya tinggal perkara pimpinannya dalam 15 saya sebut, saya tegur ada berlaku skandal yang paling besar dalam dunia, skandal 1 MDB, wang hampir 42 bilion dilesapkan di merata-rata negara, di 6 buah negara, dan akhirnya sebahagian daripada wang itu dibawa balik ke Malaysia, dimasuk ke dalam akaun peribadi. Benda yang harus kita skat, kita tentang, kita berhentikan. Dan terkini tuan-tuan dengar, apa berlaku pada Felda 2 hari lepas? Apa berlaku kepada Felda? Sudahlah syarikat Felda tidak untung, rugi, bonus tak boleh bayar, tanah marak dengan pula pol dekat Felda, sebuah syarikat yang diteroka oleh peneroka tangan sendiri membuka ladang, menghasilkan hasil bumi yang banyak, untung berbilion-bilion, boleh beli tanah, boleh buat bangunan, boleh tanah boleh hilang. Agak aneh kan? Tanah itu mahal, bernilai hampir 270 juta. Tiba-tiba bertukar tangan pergi ke bawah syarikat. Sebuah syarikat milik Bumi Putera. Yang jawang lain, tapi letak sebelah itu. Masalahnya macam mana boleh dibenarkan? Tanah mahal yang strategik di wilayah Kuala Lumpur milik dari dan syarikat ini bukan satu di lain tiga pasal yang saya hormat macam mana dia boleh dapat title itu dah tiba-tiba tanah itu syarikat di kepulauan Cayman, British Virgin Island. Aneh, siapa RM4.05 kononnya nak bagi semua peneroka kaya-kaya jadi jutawan. Tuan-tuan tahu tak harga buah apa Felda sekarang? Harga Felda yang diberi kepada peneroka-peneroka RM5. Nak jual tak boleh? Rugi kalau jual? Hutang kena bayar? Peneroka kena bayar tuan-tuan. Saya duduk pergi Felda Bukit Tangga, Lubuk Mengebau, Telui Kanan, Telui Timur. Duk cerita benda ni. Amat sedih. Utang bertimbun-timbun. Ada yang RM50,000, RM80,000, RM100,000 nak kena bayar. Dan syarikat FGB makin hari makin... Inilah. Bala datang kepada Felda satu-satu-satu. Saya nak tolak yang terkini yang aku kepada Veteran Angkatan Tentera. Pak Din. Rakan-rakan saya yang darurat 1948 hingga 60, darurat pertama. Darurat kedua 60 sampai ke 89. Selesai. Tamat. Komunis Melaya ataupun gerila komunis tanda tangan perjanjian untuk letak senjata kembali ke pangkuan masyarakat. Mereka sekat kononnya cimpeng tak boleh masuk. Berlaku dengan UMNO dan
MCA, mereka tanda tangan perjanjian kerjasama dengan parti komunis. Tuan, amat saya ingat tuan-tuan dan perempuan, yang ni yang kita duk berjuang, naikkanlah pensyen mereka taraf dengan tentera sekarang. Cukup sedih. Ramai. Ramai. Ini yang tinggal di Taman Lembah Bujang. Dengarlah. Satu hari kita akan bawa peguam-peguam daripada Persatuan Patriot untuk menceritakan bagaimana nasib veteran tentera yang telah dipermainkan oleh orang-orang politik. Amat sedih. Panglima tertinggi angkatan tentera ialah ke bawah Duli Yang Maha. Kuasanya diwakilkan kepada Majlis Angkatan Tentera. Menjaga kewangan, disiplin, naik pangkat. Ini yang kan ada seorang ni di Kongo dan muaklah sembang tadi negara. Amat sedih meleleh air mata aku dengar nasib veteran Pak Din. Inilah keadaan yang sedang berlaku, keadaan berlaku amat malang, amat malang kepada rakyat Malaysia. Saya berseru pada tuan-tuan dan perempuan pengundi-pengundi di sekitar kawasan Lembah Bujang, Merebuk, Sungai Gelam, Pengkalan Langgak, turun. Kita bukan memberontak, kita mau kalah. Boleh atau tidak? Boleh atau tidak? Kalau boleh, tentukan disiplin dengan teratur adalah keselamatan negara kita. Disitulah kita lahir, kebumikan. Saya rasa tuan-tuan sangguplah berjuang bersama saya. Saya rasa nak sampaikan hari ini, minta tolong ramai-ramai kita keluar mengundi. Kalau mereka nak menipu, tentukan sekat mereka, jangan tipu. Banyak yang akan berlaku. Orang terima kasih. Janda dah. Okey, terima kasih kepada Meja Besar Anwar, Ketua Parti Peribumi Kawasan Bahagian Merbuk. Tuan-tuan dan puan-puan, okey, maklumkan kita menyediakan jamuan sarapan pagi roti canai teh tarik yang berada di bawah kemah warna merah sana, dan juga kita menjual payung. Kita ada payung, t-shirt, topi dan beg untuk mengumpul dana menghadapi pilihan raya yang ke-14. Dan juga di sebelah kanan kita menyediakan ubi kayu bakar
Okey, tengah dibakar, belum masak lagi. Sekejap lagi tuan-tuan boleh datang ambil. Dan juga kita menyediakan kaunter pemeriksaan kesihatan percuma di dalam bangunan kedai sana. Dan juga kita menyediakan kaunter untuk daftar pengundi baru, untuk semak pengundi, daftar sebagai sukarelawan induk. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, bagi meneruskan majlis, kita menjemput Adun Bakar Arang, YB Simon Oi, untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan, YB. Terima kasih saudara pengerusi majlis. Salam sejahtera, salam reformasi. Selamat pagi, salam sejahtera kepada semua rakan-rakan sekalian. Kepada semua pimpinan Pakatan Harapan daripada Parti Keadilan, Parti Perbumi Bersatu, Amanah, DAP, dan yang pentingnya semua tuan-tuan dan puan-puan penduduk di Parlimen Merbau, Dun Tanjung Dawai dan kawan-kawan di sekitar Taman Lembah Bujang. Apa khabar semua? Baik ya. Terima kasih. Walaupun hujan tetapi tetap ramai kawan-kawan kita, rakyat Malaysia pun tetap bersama pada hari ini. Dan tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa penduduk di khususnya pengundi di Parlimen Merbau sangat berkat dah, sangat bertuah. Sebab tadi kita tengok ketiga-tiga pimpinan kepada parti-parti di Pakatan Harapan, Dr. Amir daripada Parti Amanah, Puan Nurin Aina daripada Keadilan, dan juga Major Anwar daripada PBBM. Tiga-tiga pimpinan Pakatan Harapan di Merbau, semua pimpinan yang kuat, berkhidmat kepada rakyat dan berjuang kepada rakyat. Saya rasa mereka, kita harap dalam pilihan raya yang akan datang, pengundi di sini boleh memberi kepercayaan, memberi sokongan kepada mereka supaya Pakatan boleh menang di Tanjung Dawai dan Parlimen Merbau. Boleh dikatakan tidak? Cukup kita bagi UMNO untuk kita dia menang di sini. Di sini dulu kita pernah menang. 2008 kita ada mantan ahli parlimen Datuk Rasid yang tengah panggang ubi. Kita dulu juga pernah menang di Dun Tanjung daripada PAS. Saya rasa kita pada pilihan raya yang lepas kita kurang sikit saja, dan kita harap dengan sokongan tuan-tuan dan puan-puan kita, insyaAllah kita boleh menang dalam pilihan raya akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa yang khususnya abang-abang, kakak-kakak, pakcik-makcik yang datang ke pasar, pergi beli bela di shopping center, kita semua boleh merasai dalam 10 tahun ini dan khususnya dalam 4 tahun ini, bagaimana harga barang naik dan kos sara hidup kita semakin membebankan kita. Saya rasa semua orang tahu yang hidup dalam masyarakat yang sebegini, tak kira Melayu, Cina, India, semua orang faham tentang kesusahan rakyat. Tetapi yang malangnya, pimpinan UMNO seperti tidak faham. Kenapa saya kata macam itu? Baru-baru ini kita tengok, bukan saja pimpinan pembangkang yang kata rakyat susah, artis-artis popular, artis-artis tanah air kita, termasuk Sheila Majid dan ramai lagi, mereka juga tidak tahan. Peminat-peminat mereka mengadu kepada mereka. Mereka sendiri juga merasai kesusahan. Mereka pun menyuarakan hati rakyat, suara rakyat dalam sosial media. Bila mereka suarakan isu macam ini, pimpinan UMNO menyerang mereka. Pimpinan UMNO kata artis ini
tak faham isu semasa, tak faham isu politik, tidak meneliti apa menteri-menteri ini apa yang mereka buat. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa sudah jelas yang tidak faham bukan artis, tetapi yang tidak faham kesusahan rakyat ialah pimpinan UMNO yang duduk di dekat atas, selewengkan duit rakyat, bajirkan duit rakyat dan hidup mewah dan kaya. So, tuan-tuan dan puan-puan, cukuplah kita dipimpin oleh pemimpin yang sebegini. Kita mahu pemimpin yang bersama rakyat, turun padang, selesaikan masalah rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan, UMNO, Barisan Nasional, mereka sangat bangga dengan pemberian BRIM. Mereka selalu beritahu rakyat, mereka bagi BRIM membantu, dapat membantu rakyat. Dia kata ini GST, walaupun dia kenakan GST, tetapi dia bagi BRIM, bagi balik kepada rakyat yang susah. Oleh itu dia kata tidak ada masalah. Subsidi dia potong, petrol naik harga, tetapi dia kata dia bagi BRIM. Satu tahun, RM1,200. Tuan-tuan dan puan-puan tahu berapa? Berapa juta orang dapat BRIM, dan di Kedah saja terdapat 600 ribu penerima BRIM. Di Kedah ni kita umum tahulah kita ada 2 juta saja warga, rakyat di Kedah. Hampir 30% daripada rakyat warga Kedah adalah penerima BRIM. Kalau tolak dengan anak-anak yang tak cukup umur, tolak dengan pasangan, saya rasa lebih daripada separuh daripada rakyat Kedah adalah penerima BRIM. Saya rasa ini bukan sesuatu yang kita boleh gembira ataupun kita boleh banggakan. Tuan-tuan dan puan-puan, penerima BRIM gaji kurang daripada RM3,000 ataupun RM4,000. Ini warga Kedah hidup dalam gaji yang rendah, gaji pendapatan sekeluarga, bukan gaji pendapatan seorang, yang rendah dengan harga kos hidup yang begitu tinggi. Saya rasa kalau lebih daripada separuh kawan-kawan kita, rakyat Kedah, adalah penerima BRIM, ini satu yang sangat sedih, sangat menyedihkan. Saya rasa sebagai kerajaan, apa yang kerajaan kena buat ialah tingkatkan gaji mereka, turunkan kos barang, perbanyakkan peluang-peluang pekerjaan. Ini baru boleh selesaikan ini kesusahan rakyat. Kita juga alu-alukan ketibaan saudara Rafizi Ramli, naib presiden Parti Kesejahteraan Rakyat dan juga pengasas kepada Info Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sudah tahu BRIM tidak cukup untuk menampung kenaikan harga barang, kenaikan harga petrol dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang kita nak buat ialah kita kena tukar kerajaan, kita bagi Pakatan Harapan menang, kita akan hapuskan GST, kita akan kembalikan subsidi petrol, kita akan bagi banyak lagi, kita akan membanteras rasuah yang terlalu serius dengan jimatnya daripada rasuah, daripada pembajiran, daripada penyelewengan. Saya percaya kita mampu menggantikan kekurangan pendapatan daripada GST, dan kita boleh melaksanakan dasar-dasar yang boleh memberi manfaat kepada rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan, di negeri Kedah hari ini UMNO dan Barisan Nasional sehingga hari ini saya rasa tidak melakukan apa-apa perubahan yang besar, walaupun mereka mengambil alih daripada Pakatan Rakyat
pada tahun 2013. Walaupun banyak projek-projek yang diumum, tetapi sehingga hari ini kita tidak nampak apa-apa peruntukan yang diperuntuk dalam bajet negeri Kedah, maupun kita tidak dapat apa-apa bantuan daripada kerajaan pusat. Tuan-tuan dan puan-puan, dulu bila kita pakatan perintah, kita beri kefalah itu yang ada kematian, kita beri ahli keluarga RM500 kepada ahli keluarganya. Hari ini Barisan Nasional buat, walaupun dia pun ada bagi, dia hanya bagi RM250, tetapi pelaksanaannya kita tahu. Buat senyap-senyap, ramai daripada kita pun tidak tahu. Kalau ada ahli keluarga meninggal dunia, kita boleh memohon bantuan ini. Ini hanya salah satu perbezaan. Banyak lagi, saya rasa kalau kita Pakatan Harapan, kita boleh ambil alih kerajaan negeri Kedah. Saya rasa kita lebih banyak lagi kita boleh buat, kita boleh memberangsang, membangunkan ekonomi rakyat negeri Kedah. Kita nak majukan sektor pelancongan. Kita mempunyai banyak tempat yang menarik, banyak natural resources, banyak tempat-tempat yang semula jadi. Di sini kita boleh tengok gunung Jerai, begitu cantik, begitu indah. Sepatutnya tempat-tempat ini kita boleh menarik lebih banyak pelancong, dan dengan itu penduduk-penduduk setempat kita boleh dapat manfaat daripada situ. Peniaga-peniaga kecil, peniaga-peniaga pasar malam, kalau banyak pelancong daripada dalam negeri ke luar negeri datang, kita punya bisnes juga akan bagus. Yang buat restoran, yang buat makan, yang buat homestay, apa juga kita akan dapat manfaat daripada situ. Bukan saja pelancongan, saya rasa di negeri Kedah, pertanian juga kita boleh bangun lebih dengan lebih baik. Hari ini, dunia ini, pada masa depan, siapa yang kuasai sumber makanan, dia adalah negara yang kuat. Tak kira negara-negara kuat di mana, semua sangat memandang berat tentang pertanian. Di negeri Kedah, 8 padi dengan banyaknya tanah, saya rasa kita boleh bangunkan pertanian dengan lebih baik, dan juga penduduk-penduduk setempat boleh dapat keuntungan daripada situ. Hari ini apa yang kita rasa susah ialah anak-anak kita kena pergi kerja di Kuala Lumpur. Paling dekat pun kena kerja di Pulau Pinang. Yang jauh lagi kena kerja di Singapura. Dan tinggal saja orang-orang tua di sini. Tak ada orang jaga. Tapi kalau kita boleh membangunkan negeri kita ini, anak muda boleh kerja di sini. Bukan saja kerja, boleh berniaga. Jadi usahawan. Saya rasa dengan itu, saya rasa akan hidup dengan lebih baik, lebih sejahtera. So, tuan-tuan dan puan-puan, poin yang terakhir saya nak cakap ialah hari ini UMNO Barisan Nasional, dia sudah tidak ada isu sebab apa yang dihadapi oleh rakyat ialah kesusahan dalam hidup, kos sara hidup. Bab ini, UMNO dan Barisan Nasional yang rasuah, dia tidak dapat selesaikan masalah ini. Oleh itu, dia tak bincang bab kos sara hidup. Apa yang dia bincang? Apa yang dia ungkit? Apa yang dia bangkit dalam himpunan UMNO? Dia hanya selalu serang Tun Dr. Mahathir. Dia serang DAP Lim Kiat Siang. Itu saja satu-satu senjata yang digunakan oleh UMNO Barisan Nasional, iaitu memainkan isu perkauman. So, tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa anda semua sudah pandai, sudah cerdik dan sudah sedar sepanjang kita hidup sekian lama, sebenarnya tidak ada masalah pun antara rakyat pelbagai kaum di negara ini.
Cina kah, Melayu kah, India kah, kita boleh hidup secara aman. Kita sama-sama macam saudara mara. Tetapi hari ini, UMNO pergi ke ceramah dalam kampung, dalam ceramah yang dihadiri oleh Melayu, dia nakutkan orang Melayu. Dia kata kalau Pakatan Harapan menang, Lim Kek Siang jadi Perdana Menteri. Ataupun ini semua parti-parti, ini semua boneka kepada DAP. Tuan-tuan dan puan-puan, ini satu pembohongan yang dari dulu, kini dan selama-lamanya, tuan-tuan dan puan-puan. Dulu, masa PAS bersama kita, pada tahun 2013, cerita yang sama juga dimainkan oleh UMNO dan Barisan Nasional. Dan hari ini juga, dia tidak tukar, dia ingat hanya dengan isu pekaman, dia boleh menang dalam pilihan raya. Dia pergi ke ceramah dalam MCA ataupun masyarakat Cina. Dia bagi tahu ini DAP tak mungkin jadi kerajaan. Dia panggil orang-orang Cina, jangan habiskan undi anda pergi undi kepada DAP dan Pakatan Harapan sebab DAP tak boleh jadi kerajaan. Tapi dia pergi ke masyarakat Melayu, dia cakap lain. So, tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa tak payah takutlah. DAP baru tanding 50 kerusi saja dalam 222 kerusi parlimen. Dia bagi dia menang semua pun, tak mungkin jadi Perdana Menteri ataupun tak mungkin akan menjadi dominan atau menguasai. Hari ini, Pakatan Harapan adalah satu gabungan yang berbeza dengan Barisan Nasional. Hari ini kita pun sudah lama setuju, kita akur dengan apa yang ada dalam Perlembagaan Malaysia. Apa yang kita nak buat ialah kita membawa negara ini kepada satu masa depan yang lebih baik lagi. Apa yang baik kita akan kekalkan. Jangan takutlah kalau kamu penjawat awam kah, kamu rasa susah, rasa takutkah, saya rasa tidak perlu bimbang sebab yang baik kita akan kekalkan. BRIM kita akan kekalkan, kita akan kaji penyelesaian kepada kos sara hidup yang dengan cara yang lebih baik. Untuk penjawat awam, kita tukar kerajaan, kita tak tukar penjawat awam. Yang kita nak tukar ialah mereka yang rasuah, mereka yang makan duit. Betul, tuan-tuan dan puan-puan? So, tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya rasa kita pun sudah tunjuklah apa perbezaan antara Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Hari ini kita bawa harapan kepada rakyat, tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini, walau saya seorang wakil rakyat yang berbangsa Cina, tetapi kita tolong rakyat, kita tidak kira kaum, kita tidak kira agama. Sama juga rakan-rakan saya yang berbangsa lain, yang Melayu, yang India. Kita tolong semua. Saya sendiri di kawasan saya anjurkan tuition percuma kepada anak-anak, orang susah, orang miskin dan berpendapatan rendah dan sederhana. Yang datang, 80% adalah anak-anak Melayu. Yang saya ajak, itu sukarelawan yang pergi, jadi cikgu pergi ajak, ada Melayu, ada Cina, ada India. Saya rasa itulah yang kita nak buat, kita nak bantu rakyat, kita nak beri, kita nak ubah. Kita semua hanya bersatu, kita boleh membangunkan negara ini kepada masa depan yang lebih baik. Boleh tuan-tuan? Kalau boleh, kita harap semua boleh memberi sokongan kepada Pakatan Harapan di Merbok dan di Dun Tanjung Dawai. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada YB Simon dengan ucapan beliau tadi. Bagi meneruskan majlis kita pada pagi ini, kita masih ramai lagi pimpinan-pimpinan daripada Pakatan Harapan. Tapi sebelum itu kita menjemput kita berhibur sebentar. Oh, untuk menyampaikan saja, dipersilakan Uncle Sir.
Terima kasih Tuan Pengerusi Majlis. Hahaha, ini saya Uncle Saul lagi. Saya datang hantar rangkaian puisi. Saya dah saja yang boleh mencuit hati supaya penyokong datang ke sini tak rasa sunyi. Cakap GST, hati saya pun sangat geli. Abang adik, pakcik makcik, perut lapar makan nasi. Sudah makan tauke kera kos GST. Sehari makan 2-3 kali, tak sampai sebulan koceknya kosong sekali. Di lain negara gajinya tinggi, di Malaysia Barisan Nasional dipaksa GST sebab wang 1MDB tak tahu mana pergi. Wang yang hilang jumlah RM42B. Dulu boleh tipu kami, kini anak-anak kami semua lulus universiti. Berhati-hati, orang Cina, orang India mati. Perlu itu peti, hidup mati pun tak boleh elak GST. Kuat-kuat tolak GST, jangan lagi susah hati. MO1 merompak wang berbilion-bilion untuk memberi dedak. MO1 sudah siap undi di Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Setahun 4 kali MO1 mendedak. BRIM ialah satu celaka punya dedak. Saya ada satu cerita pasal dedak. Hakim-hakim kini cakap macam budak-budak. Sebab sudah makan dedak, depa sakit depa sakit perut perak. Mahathir MO1 jawab, cash is king. Sudah 58 tahun aku menunggu. Kenapa kerajaanmu 500 tak tahan pun satu minggu. Syok 5 dahulu. Ini penipu bukannya baharu. Tiap-tiap pilihan raya semacam dulu. BN barang naik, ibu tak mampu beli susu. Jika undi BN dosa selalu. Berhati-hati Perdana Menteri. Wang berbilion bukan ribu. Najib nak beli undi aku, tapi aku tak tahu Pinang. Kes daging lembu dan susu habis 205 bela lembu. Duit itu tahu jawapan ini menteri tidak mau mengaku. Harga barang naik terlalu tinggi. Suara rakyat gamen tak peduli. Kesuka hati. Cukai pintu naik tak bincang dengan kami. Bil elektrik swasta sudah naik lagi. TNB untung suku tahun 1.6B. Beras, gula, minyak tahu semua naik sekali. Salah guna kuasa BN diam diri. Pakatan Rakyat bangkit hal ini. Barisan Nasional kata ini sangat iri hati. Apa maksud satu Malaysia kini? Banjir melanda seluruh negeri. Puluhan ribu rakyat susah hati. Barisan Nasional sibuk sidang di PWTC. Barisan Nasional tak jaga tanah air dibanjiri. Perdana Menteri kata Malaysia mungkin jadi bankrupsi jika tidak lancar GST. Barang naik hari-hari. Wang mana pergi? MB Selangor naik gaji, YB tinggi. Kritik BN marah di media dan TV. Mula naik gaji, YB tinggi. Kenapa Barisan Nasional membisu sehingga kini? MH370 hilang tak dapat dicari. Rakyat sedih jawapan diberi oleh menteri. Apa jadi 2 tahun manggis dan itu bateri? Laut Cina, Laut Melaka, Laut Australia depa cari. Sekarang pula cari di Laut Bangladeshi. Cara macam tutup kes Altantuya yang dulu mati. 2 polis hukuman mati terlepas sekali. Mahkamah PDRS Perdana Menteri. Kes Anwar mereka bercepat sekali. 7 Mac pukul 7 hari Jumaat. Apa jadi? Hakim langsung tak ikut undang-undang lagi. Jatuh hukum 5 penjara. Arah
Rakyat di mahkamah geram terus jerit reformasi. Mereka menyuruh hakim jangan buat dosa macam ini. Terima kasih. Terima kasih kepada Uncle So. Okey tuan-tuan, di bawah kemah merah sana kita menyediakan roti canai dengan teh tarik secara percuma. Dan juga kita juga untuk menjual t-shirt, topi, payung yang berada di depan pentas. Jadi bolehlah yang berminat untuk nak membeli, boleh untuk kita mencari mengumpul dana untuk raya yang akan datang. Di dalam bangunan kedai sediakan pemeriksaan kesihatan percuma dan juga kita untuk pendaftaran sebagai pengundi baru, semakan dan juga pendaftaran sebagai sukarelawan imbuk. Tuan-tuan dan bersama pagi ini kita Mexico dan Spanyol, Datuk Yop Azlan untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan Datuk. Terima kasih saudara pengerusi majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sebelum itu salam saya kepada saf pimpinan Pakatan Harapan. Salam mesra, salam sejahtera. Banyak dah kita mendengar pencerah-pencerah berpidato tentang hal ehwal terkini, hal ehwal semasa, pergerakan dalam negeri kita. Saya ajak tuan-tuan dan puan-puan meninjau sedikit, meninjau ke belakang, melihat kembali perjuangan negara kita, perjuangan bangsa-bangsa dan rakyat Malaysia sejak kemerdekaan. Apa telah terjadi? Apa masalahnya? Mengapa kita membangkang kerajaan begitu lama? Kita bukan bangkang oleh kerana kita suka membangkang. Kerja kita membangkang. Tak payah bangkang pun bangkang juga. Tak mesti tidak nak bangkang juga. Apa sebab? Sebabnya, kalau mereka membuat kerja sejak merdeka dulu, menunaikan janji-janji merdeka, kita sokong mereka. Kita sokong, tetapi mereka tak buat kerja, betul atau tidak? Tak buat kerja. Ini yang dilakukan oleh UMNO dan BN sejak merdeka. Tuan-tuan, saya mengingatkan, besar sangat 30 juta manusia tak sebenarnya. Ya? Negara-negara jiran, Indonesia ada Nun di China 1.5 bilion. India 1.5 bilion. Kalau dipikirkan nak mengendalikan negara ini untuk keselesaan 30 juta manusia, taklah begitu susah. 30 juta ni bersamaan dengan bilangan penduduk di Jakarta. Bandar Jakarta saja 30 juta. Bandar Mexico, pernah berkhidmat sebagai duta besar di Mexico. Bandar Mexico 30 juta. Satu buah negara kita 30 juta. Kedua, kita begitu banyak dianugerahkan oleh Allah Ta'ala sumber-sumber alam. Biji timah, kelapa sawit, kayu kayan, minyak, gas. Kalau kita tadbirkan dengan baik menggunakan hasil-hasil daripada yang dianugerahkan oleh Allah Ta'ala ini, mudah nak mengendalikan kehidupan 30 juta manusia. Fikirkan, kalaulah tuan-tuan ni Presiden China lah kata, atau Presiden di India, nak menjaga hal ehwal 1.4 bilion,
nak bagi makan, nak bina perumahan, nak bina hospital, nak bina sekolah, nak melaksanakan undang-undang, pening kepala, betul tak? 30 juta apa susah? Satu bandar apa? Satu lagi. Selepas merdeka dulu atau waktu merdeka, apabila British balik kampung, dia telah meninggalkan negara kita dengan infrastruktur yang boleh dikatakan bersama dengan satu negara maju. Ya, dah ada semua yang dibawa daripada England, transfer ke sini. Railway, sistem apa, jalan awam, polis, perhakiman, bomba, immigration, segala-galanya. Hospital dah ada, sekolah dah ada. Dia bahagikan pula negara kita ni kepada negeri-negeri. Negeri-negeri dipecah-pecahkan lagi kepada jajahan-jajahan untuk mudah mentadbir. Tiap-tiap jajahan-jajahan ada. Tengok ibu kota jajahan. Hospital, marketplace, land office, post office, sekolah. Dah ada semua. Tugas kita dari mereka cuma nak sambung saja. Saja. Tak boleh buat. Mengapa tak boleh buat? Mudah. Sejak merdeka lagi, kepimpinan UMNO dan BN sudah hijack. Kuasanya diberi mati menghantar kepada rakyat semua untuk mengkayakan diri mereka sendiri. Itu saja. Penyelewengan, korupsi, salah guna kuasa. Itu dari sejak merdeka. Tak boleh buat. Di sini saya nak mengimbaskan balik ada sikit sejarah pribadi perihal arwah ayah saya, ayanda saya. Saya nak ceritakan. Selepas mereka, arwah ayah saya memegang jawatan pemangku Setiausaha Agung UMNO Malaysia. Pemangku Setiausaha Agung UMNO Malaysia dengan Tunku Abdul Rahman lagi. Waktu itu dia bergaduh dengan Tunku Abdul Rahman. Pasal apa? Pasal korupsi. Ada seorang MB Perak ambil rasuah duit daripada balak ke apa. Dia bagi tahu Tengku, Tengku jangan tutup mata. Kita tak boleh tutup mata tentang penyelewengan, salah guna kuasa, korupsi. Perkara ini mesti dihapuskan habis-habis dari mula-mula lagi. Kalau tak dibuat daripada mula, perkara itu akan berleluasa. Tidak boleh dikawal. Merebak. UMNO akan hancur. Tiap-tiap orang yang masuk UMNO, tujuan untuk apa? Untuk memegang jawatan, untuk mengkayakan diri sendiri. Dia sudah bagi tahu Tengku, negara akan rosak. Tengku tak peduli, tutup mata. Dia letak jawatan. Arwah ayah saya letak jawatan pemangku Setiausaha Agung UMNO. Waktu itu, tahun 59, 2 tahun selepas mereka. Maksud saya, 2 tahun selepas mereka, perkara ini sudah terjadi. Dan kita tak buat apa. Dan kata-kata arwah itu memang menjadi kebenaran. Betul atau tidak? Memang berleluasa sampai tak terkontrol. Kalau dah satu kala dulu, ambil RM50,000 tu dah kira dahsyat dah tu. Sekarang, tengok, 250 juta lembu kondo, tak jadi apa. Ni, masuk nak akan Perdana Menteri sendiri RM2.6 bilion, tak jadi apa. Memang aja rosak. Dan dilakukan oleh siapa? Dilakukan oleh pemimpin UMNO, terutama UMNO yang menggelarkan diri mereka itu orang Islam. Orang Islam. Sembahyang hari, sujud ke Allah Ta'ala berapa puluh kali sehari. Melafazkan ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Apa itu ihdinas siratal mustaqim? Tunjuklah aku jalan yang benar. Tunjuklah aku jalan yang benar. Ini bentang-bentang buat kerja kotor jijik. Ambil duit rakyat, ambil orang miskin, ambil. Ini kerja kotor ni tak peduli. Tapi gelar diri engkau Islam.
cukup tahun hujung tahun pergi buat umrah. Oh, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Balik buat lagi. Balik buat lagi. Ya. Pergi buat haji. Minta ampun kepada Allah Ta'ala. Balik buat lagi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ini manusia yang tidak ada harapan. Kerana yang mempersendakan Allah Ta'ala. Tidak ada harapan. Dan kita pengikut-pengikut memberi kepercayaan kepada pemimpin yang mempersendakan Allah Ta'ala yang tidak ada harapan itu menjadikan kita sendiri juga tidak ada harapan. Ini yang terjadi pada kita. Mereka mudah cara untuk nak meneruskan dengan kuasa. Apa dia? Bagi tahu orang ramai pergi masuk kampung-kampung. Ni belah merebuk ni. Hina. Alah, orang merebuk tu mudah je. Dekat-dekat pilihan raya nanti kita bagi dia duit sikit. Bagikan pelikat. Mesti bagi undi kita punya. Lepas tu, dapat, apabila kita dipulangkan, dapat kuasa, kita terus bekerja kita. Rakus dengan korupsi. Hina, tuan-tuan. Hina. Jangan lagi dihina. Dia nak bagi duit, kita ambil. Nak bagikan pelikat, kita ambil. Undi jangan bagi. Sebab itu, hari ini kita mengajak tuan-tuan dan puan-puan sekalian bersama Pakatan Harapan. Inilah mercu jalan yang terbaik. Dah lama 60 tahun tak boleh lagi. Lepas ini, negara kita akan jadi nazak nak membangun kembali pun tak boleh. Pengalaman saya sebagai seorang duta Malaysia ke Spanyol, Mexico dan banyak tempat lain di New York, Bangsa-Bangsa Bersatu, di Singapura, di London. Saya banyak memerhatikan keadaan dengan negara-negara. Terutama negara-negara ketiga di Afrika, Asia dan Latin Amerika. Apa yang kita dapati? Kebanyakan negara-negara ketiga di Afrika, Asia, Latin Amerika ini sama pengalaman. Sama pengalaman. Yakni lepas merdeka tahun 50-an, lepas merdeka semua berazam nak menjadi negara maju. Nak sama taraf dengan England, nak sama taraf dengan Germany, US dan sebagainya. Tak apalah itu sebagai tujuan nak dicapai. Melalui apa yang terjadi? Dengan niat nak menjadi negara maju, banyak membelanjakan untuk membina infrastruktur. Jalan raya baru, airport baru, jambatan baru. Baik. Tak apalah, mungkin negara itu memerlukan infrastruktur baru untuk nak maju ke hadapan. Akan tetapi, tiap-tiap pemimpin di negara ketiga yang saya sebut tadi ini mendapati bahawa pembangunan melalui membina infrastruktur menjadi jalan untuk rasuah. Ah, itu dia. Bukan untuk kemajuan negara-negara yang mereka pemimpin. Untuk kekurangan mereka sendiri. Ini jalan rasuah. Nak bina jambatan yang tertinggi. Bangunannya tertinggi. Lapangan terbang yang tertinggi. Tak ada kapal terbang pun. Tak apa. Semua di jalan nak mengaut. Mengaut. Rasuah untuk mengkayakan diri sendiri. Perhatikan. Afrika. Ghana baik. Nkrumah. Nama presiden. Liberia baik. Charles Taylor. Ni baru-baru ni. Zimbabwe. Robert Mugabe. Museveni di Uganda. Sama je. Sana Latin America. Lotio di Mexico. Argentina. Venezuela. Sama. Negara Argentina tu, tuan-tuan dan perempuan, selepas dunia kedua dulu, Argentina di Latin America, yang menjadi nombor 4 terkaya di dunia. Argentina. Sebab lepas Perang Dunia Kedua, banyak orang lari daripada Germany yang kaya-kaya pergi ke Argentina, bawa harta mereka. Dan dengan wang itu, menggunakan membangun industri-industri di Argentina. Menjadi nombor 4 terkaya di dunia waktu itu. Tahun 50-an. Kemudian, termasuk kancah yang sama dilalui oleh negara-negara ketiga yang saya sebutkan tadi. Apa terjadi?
korup, bankrupt. Apabila jatuh nilai wang dan sebagainya, hutang tak terbayar, tak boleh bangun balik. Tengok aja itu. Ini yang kita nak elak. Malangnya kita sendiri telah masuk dalam kancah yang sama yang dilalui oleh negara-negara ketiga yang saya sebut tadi. Sama. Sama dengan Zimbabwe, sama dengan Nigeria, sama. Dan tak patut jadi macam itu. 60 tahun. Pengerusi dah bagi tahu saya warning 2 minit lagi. 60 tahun tak boleh buat. Tengok sebelah di Singapura. 20 tahun saja. 20 tahun. Kita singkirkan dia tahun 65. Singapura telah mencapai negara pertama. Bangsa-bangsa bersatu mengiktirafkan bahawa Singapura tidak menerima bantuan bangsa bantuan kepada negara ketiga sebab Singapura negara yang pertama dalam masa 20 tahun. Kita 60 tahun tak boleh buat. Kau nak contoh lain? Banyak lagi. Tengok China. China 30 tahun saja yang dimulai oleh Deng Xiaoping. Dalam masa 30 tahun, tengok bangun. Begitu cepat, begitu pantas menjadi negara yang ekonomi kedua atau pertama terbesar di dunia pada hari ini. 30 tahun. Untuk penduduk 1.3 atau 1.5 bilion dia boleh buat. Kita tak boleh buat untuk 30 juta manusia dalam masa 60 tahun. Atau contoh lain, Jepun begitu juga. Lepas dunia Perang Dunia Kedua, ranap habis kena bom. 30 tahun bangun menjadi dunia negara yang nombor ketiga atau nombor empat terbesar ekonominya. Sama dengan Germany, 30 tahun lepas Perang Dunia Kedua. Kita tak boleh buat. Berapa lama lagi kita nak tunggu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? 60 tahun tak boleh buat, sudahlah. Hari ini kita, seperti mana saya sebutkan tadi, sudah masuk dalam kancah sama yang negara-negara yang dilalui oleh pengalaman oleh negara ketiga seperti Zimbabwe, hutang begitu. Hutang mencecah 1 trilion. Tiap-tiap tahun kita membayar 30 bilion paedah saja. Masya Allah. Mana ada duit untuk pembangunan? Jangan tunggu lagi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya. Ini Pakatan Harapan menawar tuan-tuan dan mempelawa, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mengajak ambil peruahan, tendanglah UMNO BN, hapuskan sekali, tak guna lagi demi kepentingan masa depan anak-anak dan cucu-cucu kita. Sekian. Okey, 2 minit up. Datuk Banjo. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Yoob Azlan dengan ucapan beliau berkongsi pengalaman semasa beliau menjadi duta. Bagi meneruskan majlis kita pada pagi ini, kita menjemput Ahli Parlimen Sungai Petani Datuk Johari Abdul untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan Datuk. Okey, tuan-tuan, di bawah kemah sana kita menyediakan roti canai dan teh tarik secara percuma. Boleh tuan-tuan menikmati hidangan. Dan juga kita ada ubi kayu bakar. Ubi kayu bakar boleh ambil. Dan juga kita menjual t-shirt, topi, payung untuk mencari mengumpul dana pilihan raya akan datang. Dan juga di dalam bangunan kedai kita menyediakan rawatan percuma, boleh membuat pemeriksaan secara percuma. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih teman-teman penganjur, terima kasih saudara Rafizi Ramli yang telah pun membawa trak kita ini, dan trak ini menjelajah ke seluruh negara untuk menerangkan kepada rakyat
apakah yang sedang terjadi dalam negara. Terima kasih kepada pasukan polis yang memberikan kita keselesaan hari ini. Terima kasih kepada semua, termasuklah Major Anwar dan tim dia. Hari ini kita baru dengar Ambassador. Ambassador, terima kasih pemimpin amanah. Dan terima kasih kawan-kawan dalam bersatu. Terima kasih daripada semua yang terlibat hari ini. Tadi Ambassador. Ambassador ni duta, tuan-tuan. Duta ni bukan orang calang-calang lah. Maknanya duta orang yang tinggi apabila duduk di kementerian, duduk di orang nombor satu yang mewakili negara kita. Tadi kita dengar Major, seorang pegawai tentera yang berucap untuk mengajak rakyat tolak kerajaan yang ada sekarang. Tuan-tuan, bekas askar, bukan korporal, Major. Sekarang saya, ahli parlimen dan juga bekas pegawai kerajaan, bekas pengarah Biro Tata Negara. InsyaAllah, kuat sikit. Tuan-tuan, dari sana sampai sini, saya dengar tadi semua orang mengeluh harga barang. Terbukti bahawa harga barang cukup mahal. Harga barang mahal bukan kerana penyaga-penyaga. Orang yang menyaga tak salah. Orang yang menyaga nak untung. Tetapi mereka juga terima barang dengan harga mahal. Harga mahal ini bukan salah penyaga. Harga mahal ini kerana salah dua orang saja, tuan-tuan. Dalam Malaysia ini, harga barang salah dua orang. Selamat kita buang dua orang ni, semua rakyat senang. Orang pertama ialah Rosmah Mansor. Orang kedua ialah Najib Rosmah, Perdana Menteri Malaysia yang mesti kita tumbangkan. Tuan-tuan, dua manusia inilah yang menjadikan kita susah. Dua manusia inilah yang menjadikan pegawai-pegawai kerjaan, ahli perniagaan, petani susah. Tuan-tuan ingat zaman Dr. Mahathir, saya juga musuh Dr. Mahathir. Dr. Mahathir juga musuh saya selama 19 tahun. Dia tangkap kami, dia penjara kami, dia balon kami, dia pukul kami. Saya terima dengan redha kerana saya pemimpin pembangkang. Oleh kerana saya pembangkang lawan dia, dia tangkap saya, okey lah tu. Pasal saya pembangkang. Kalau dia kalah, saya tangkap dia pula. Tapi yang tu atas dasar kita lawan dia. Pasal dia pemimpin, saya pemimpin. Tapi dia tak hukum rakyat. Zaman dia harga barang tak naik. Oleh kerana zaman dia tak ada GST. Hari ini Najib tak tangkap saya. Najib tak tangkap pemimpin-pemimpin. Tapi dia hukum rakyat. Rakyat susah tiap-tiap hari. Kalau tuan-tuan nak hukum, hukum Najib dan Rosmah. Selesai masalah kita. Betul, kita kena bezakan. Tuan-tuan, harga barang ini akan terus naik. Dan percayalah cakap saya. Saya nak ulang sekali lagi. Pihak polis tolong ambil. Nama saya Johari bin Abdul. Ahli Parlimen Sungai Petani 10 tahun. Rekod betul-betul. Johari Abdul, Ahli Parlimen Sungai Petani. Saya nak sebut di sini. Kalau Barisan UMNO dan Barisan Nasional mai balik selepas pilihan raya ke-14, dengar orang Bujang, dengar orang Sembeling, dengar orang Sungai Petani dan juga orang-orang Merebut. Dengar betul-betul. Kalau mereka menang, GST naik 10%. Percayalah cakap saya. Kerana apa? Saya dengar hari-hari dalam parlimen. Daripada pemohon, tuan-tuan dan puan-puan. Siapa juga ahli parlimen yang bercakap tentang WAM NDB. Tuan-tuan hantar saya masuk parlimen. Saya pun mangkit. Tuan Speaker, saya nak tanya duit kita pergi mana habis. Duit apa? Duit WAM NDB. Yang berhormat jangan cakap pasal WAM NDB. Duduk! Saya kata, Tuan Speaker, saya nak tahu duit WAM NDB mana. Hai, saya cakap duduk. Saya bangkit lagi, saya kata, Tuan Speaker, ini duit rakyat. Saya nak tahu duit rakyat pergi mana. Bentara keluarkan ahli parlimen dari parlimen. Itu dia cara dia. Kalau saya yang tuan-tuan hantar masuk parlimen tak boleh cakap. Tuan-tuan ingat orang Sembeling boleh tanya? Boleh?
Orang gua, orang bidung boleh tanya tobat tak boleh. Tuan sampai mati. Sebab itu, kita nak beritahu Rosmah, kita nak beritahu Najib. Kami orang Kedah. Kami apa nak jadi pun kita akan lawan. Kerana ini negara kita. Bukan bapak mereka punya. Ini negara kita. Orang Kedah ada style. Kita berani. Kita tetap. Lawan tetap. Lawan tetap. Lawan tetap. Lawan sampai. Lawan sampai. Lawan sampai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Johari Abdul dengan ucapan yang begitu semangat sekali. Kita minta pilihan raya kali ini sama-sama dengan pemimpin Pakatan Harapan untuk mengubah. Kita menjemput pengasas Imbuk Malaysia YB Rafizi dan juga merangkap Naib Presiden Parti Keadilan Rakyat Nasional, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, tachahau, wanakam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hluqdatan min lisani yafqahu qawli. Saya penat, aku jalan tu pusing, kenapa sampai sini? Tak cukup nafas lagi ni. Saudara Din, pengurus lapangan Kesihatan Kedah, sahabat-sahabat pimpinan yang berhormat Datuk Johari Abdul, Ahli Parlimen Sungai Petani, orang lama yang saya kenal daripada umur saya 21 tahun. Sebentar tadi kita juga ada Major Anwar, pengerusi penaja PPBM Merbuk, yang berhormat Saudara Simon Adun Sidam. Bakar Arang ya? Aku selalu tukar Bakar Arang Sidam. Saudari Nurin, kemudian sebentar tadi Datuk Yob Adlan, bekas duta besar kita ke Spanyol, Mexico. Daripada Amanah, Saudara Dr. Hamid, Dr. Amir Hakim, daripada Amanah Merbuk. Seluruh pimpinan keadilan, DAP, PPBM, Amanah, saudara-saudari, pakcik-makcik yang ada sekalian. Saya selalunya pergi mana-mana, di sebelah terak ni, kami ada bakar ayam bang. Merbuk ni miskin betul, dia bakar ubi kayu. Jadi tadi Datuk Rashid dari bekas, ada ahli parlimen kat sini, dia paksa saya makan ubi kayu pagi-pagi. Saya ingat untuk ingatkan orang Malaysia, sebab kita juga ada orang yang menonton di luar. Dan ceramah ini kita buat di tepi pasar pagi bagi mereka yang menonton di luar. Jadi saya ingat Datuk Rashid nak ingatkan orang Merbuk, orang Kampung Bujang. Keadaan dia sekarang ni susah. Bila kami datang ke Merbuk, ayam pun dia tak boleh bagi. Dia bagi kami ubi kayu. Saya berada seharian di Kedah. Pagi bermula daripada dalam di Kampung Bujang di Dun Tanjung Dawai. Lepas ini saya akan pergi ke Bukit Selambau sekejap. Kemudian kita ada pertandingan futsal yang ada lebih kurang 100 pasukan. Kemudian saya akan melatih sukarelawan dan jentera untuk pilihan raya di Sungai Petani. Petang saya di Padang Serai bersama dengan Tuan Haji Mahmat Sabu. Malam saya di Bandar Kulim dengan masyarakat Tionghoa, dan kita akan berakhir dengan ceramah di Dun Bandar Baru di kampung. Mereka yang menonton, kalau tak sempat pagi ini di Tanjung Dawai, insyaAllah boleh jumpa saya di Padang Serai ataupun di Kulim Bandar Baru malam ini. Baik.
kami tumpu sedemikian rupa di Kedah kerana Kedah adalah negeri yang paling penting untuk kita buang Najib. Mudah saja. Kalau kita bawa gelombang daripada Kedah turun ke bawah, maka itu menyukarkan usaha kita untuk buang Najib. Saya naik truck ni dah dekat setahun. Satu je. Bukan nak menang pilihan raya, bukan nak jadi menteri, bukan nak dapat kuasa, satu saja. Nak buang Najib lah. Sebab buang Najib, maka buanglah Rosmah. Buang Najib, insyaAllah selamat kita. Kedah, dalam semua 14 negeri di Malaysia, Kedah adalah negeri yang potensinya paling baik untuk jatuhkan Najib dengan Rosmah. Minggu lalu, saya telah senaraikan dapatan terkini daripada Kaji Lid. Kata ala seimbang kencang dulu. Dia panggil bagi telefon Nokia. Bagi borang telefon macam itu dulu tak semestinya tepat. Selidik raya, pilihan raya umum yang lepas yang kalah lah. Maka kali ini kita buat keputusan, kaji selidik itu mestilah macam negara lain buat kaji selidik. Apa masalah kaji selidik? Masalah kaji selidik ni kita ada 12 juta pengundi. Jadi orang selalu tanya, ini kaji selidik tak boleh pakai. Kita ada 15 juta pengundi, tapi yang jawab 5,000 orang. Macam mana 5,000 orang boleh mewakili 14 juta, dia kata. Selalunya yang tanya ni budak-budak PAS yang muda-muda ni. Budak orang PAS yang tua-tua kenal kami lama, sama-sama atas pentas dulu. Dia tak tanya soalan macam tu. Yang tanya ni selalunya yang baru lepas sekolah, yang lahir dan kenal politik lepas tahun 2008. Saya memang tunggu kalau ada orang tanya soalan bangang macam itu. Macam mana ni tanya 5,000 orang boleh mewakili 15 juta pengundi? Sebab tu masa kecil-kecil orang suruh belajar matematik. Masa kecil dia tak belajar, dia tak faham. Ada ilmu yang khusus namanya sains statistik. Statistik ni maksudnya, mustahillah kalau kita nak tahu sesuatu dengan kita nak tanya semua. Kiamatlah dunia. Rakyat dunia ada berapa? Lebih kurang 7 bilion. Nak tanya 7 bilion, mampus kita dulu. Maka sebab itu sains, ilmu ni daripada Allah membolehkan kita, kalau kita pilih orang-orang yang pandangan dan sentimennya itu benar-benar mewakili kumpulannya, maka cukup dengan kita ambil 2,000, 3,000, 4,000 orang. Pandangan 3,000-4,000 orang itu telah boleh disimpulkan sebagai mewakili kumpulan yang dia tergolong itu. Jadi ambil contoh pengundi Malaysia 14-15 juta sekarang. Wanita macam Nurin, umur Nurin muda lagi lah, nak kata 20 dah lah kan. Tanya dia, dia kata 20 dah lah, 40 lebih dia tu lah. Wanita macam Nurin, umur 40 lebih, duduk di Merbuk. Ada ijazah, ada perniagaan. Pandangan Nurin, seorang wanita yang 40 lebih, duduk di Kedah, ada ijazah, tak sama dengan pandangan seorang wanita belakang tu, umur 40 lebih juga, duduk di Perbuk juga, tapi tak ada ijazah. Pandangan Uncle Soh, mana Uncle Soh tadi? No, mana Uncle Soh? Uncle Soh, umur 74 tahun, datang daripada kawasan saya Pandan Ceras, seorang pengidap kanser, still mari juga nak berkempen. Pandangan dia 74 tahun di Kuala Lumpur, seorang pesakit kanser, tak sama dengan pandangan seorang Cina umur 74 tahun duduk kat Tanjung Dawai. Jadi sebab itu sains statistik, untuk kita mengetahui pandangan rakyat keseluruhannya, kita kena perlu modelkan seberapa banyak kumpulan rakyat ini, kemudian kita pilih juga wakil daripada kumpulan-kumpulan tersebut. Contohnya, bila Invok buat kaji selidik dengan 5,000 rakyat Malaysia,
kita ada lebih kurang 200 lebih yang dipanggil strata ataupun kumpulan pengundi. Kumpulan pengundi satu, mungkin wanita umur 21 ke tahun, kerja kilang, belum berkahwin, pendapatan sekian. Kumpulan dua, kumpulan tiga, sampai kumpulan lagi bagus. Bila kita telefon pakcik, kita bukan ukur rata, pakai ikut semua. Telefon 5,000 orang Pakatan Harapan. Mampuslah menang semualah kita. Sama kalau telefon, buat lidik di Facebook Datuk Seri Haji Abdul Hawang. Siapa akan jadi Perdana Menteri? Haji Adi menang lah. Jadi kita kena pilih, sebab itu memilih rakyat Malaysia yang mewakili kumpulan tertentu itu. Tidak boleh dibuat dengan tangan, dibuat dengan kertas. Ia hanya boleh dibuat dengan menggunakan sistem komputer yang memilih secara rawak. Maka apabila wakil-wakil daripada kumpulan tu yang 14 juta tu yang dipecahkan kepada beratus-ratus kumpulan etnik, kumpulan pendapatan, kumpulan jantina negeri dan lain-lain, itu pandangannya, maka kita boleh gunakan untuk melambangkan dan mewakili pandangan rakyat keseluruhan. Kita tanya, kalau pilihan raya, tanya begini, kalau saya sekarang pengundi Malaysia 5% akan memilih Pakatan Harapan. Mudah saja. Maksudnya kita dah menang. Di mana-mana Pakatan Harapan, kecuali di negeri 1-2 saja, Pakatan Harapan akan menang sebahagian besar kerusi parlimen. Di negeri-negeri tertentu akan menang sebahagian besar kerusi DUN. Dan di negeri yang kita tak menang DUN pun, kita akan ada kerusi DUN yang besar untuk menjadi pembangkang yang kuat. Jadi tak ada masalah. Saya naik truk ini walaupun saya ada hukuman penjara 1.5 tahun. Bulan 2 saya akan dijatuhkan hukuman penjara lagi. Muka ni sedikit pun tak ada muka takut. Ada pernah nampak muka saya takut nak kena saman ke apa? Sebab saya tahu dengan data dan dengan maklumat dan dengan sains yang kita ada, kalau Najib panggil pilihan raya, dia yang duduk kat dalam, bukan saya. Yang lagi penting apa dia? Negeri Kedah, kalau di Semenanjung tu kita dah kata sokongan kepada Pakatan Harapan dalam 3 penjuru sampai berada di depan dan boleh menang 115 kerusi di parlimen kalau 3 penjuru, Kedah lagi cantik dan lagi istimewa. Kalau untuk Malaysia, kami telefon 5,000 orang pengundi di seluruh Malaysia untuk melambangkan 15 juta pengundi, dekat Kedah lagi istimewa. Sebab Kedah ialah negeri pertempuran utama. Ini medan utama. Mana Meja Anwar tadi lah? Meja Anwar askar. Askar tahulah. Ini battlefront ni. Maknanya, kalau di negeri yang medan utama macam Kedah, negeri yang medan utama macam Johor, kalau di sini nampak ada gelombang yang besar terutamanya daripada Melayu, maka sahlah kalau di Kedah ini menang, kalau di Johor kita menang besar, maka kita akan dapat Putrajaya. Contoh dia mudah. Pilihan raya umum yang lepas, Pakatan Rakyat dulu tidak berjaya menumpaskan Najib dengan hanya 30 kursi parlimen. Kerana kita tewas tipis di 30 kursi parlimen. Jadi untuk menang pilihan raya umum akan datang, Pakatan Harapan kalau ada pertandingan 3 penjuru pun, pakcik, mesti menang sekurang-kurangnya 30 lagi kursi tambahan. InsyaAllah kita boleh menang Putrajaya. Mana kita nak dapat 30 itu? Kedah ada 15 kursi parlimen, tak? 15. Sekarang ni, UMNO ada 10 kursi parlimen daripada Kedah. 4 PKR, 1 PAS. Maka jadi 15 lah. Saya nak beritahu, tahap sokongan yang dibuat di Berbuk sendiri dan di Kulim Bandar Baru sendiri dalam tempoh 3 minggu yang lepas,
memberi gambaran yang cukup baik bukan sahaja untuk orang Kedah tetapi juga untuk orang Malaysia. Orang Kedah lepas ni balik tidur boleh rasa aman sikit sebab insya-Allah menteri besar yang baru dia tak tidur macam Mak Basak lah. Kalau Kedah jatuh, orang Malaysia pula, rakyat kita boleh lega sebab menteri Perdana Menteri yang baru insya-Allah dia tak ada isteri macam Rosmah Mansur insya-Allah. Kaji selidik kita 3 minggu yang lalu menunjukkan bila ditanya pengundi Melayu di Merbok dan juga di Kulim Bandar Baru, kalau ada pertandingan dan berlaku pertandingan 3 penjuru, parti mana yang kamu nak sokong? Di kalangan pengundi Melayu di Merbok dan Kulim Bandar Baru, bukan sahaja Pakatan Harapan berada di depan Pak Cik, tetapi Pakatan Harapan berada di depan pada kadar yang selesa berbanding dengan kita berada di depan di peringkat pusat. Di Merbok Kulim Bandar Baru, tanya pengundi-pengundi di sini, daripada 100 orang pengundi Melayu, 43 akan mengundi Pakatan Harapan, 38 mengundi BN, 19 mengundi PAS. Maksudnya kita berada 43% undi Melayu, Pakatan Harapan 43%, UMNO Barisan Nasional 38 dan PAS 19%. Dengan 43% undi Melayu, dalam keadaan undi Cina kita 89% berdasarkan pengundi di Merbok dan Kulim Bandar Baru. Dengan pengundi India kita berada 45, dia 55. 43% undi Melayu campur 89% undi Cina campur 45% undi India, saudara-saudari, kita akan sapu bersih seluruh negeri Kedah insya-Allah. Maknanya kita perlu 30 kursi parlimen. 10 tambahan itu akan datang daripada negeri Kedah. Dulu UMNO 10, yang itu 10-10 kami sapu semua dah. Saya tahu UMNO tu yang duduk pilih dekat dengan pusat khidmat ADUN kat sini ni. Sebab ADUN ahli parlimen UMNO duduk tengok juga ni, Allah celaka, aku kena pergi cari kursi baru. Dia kena pergi cari kursi baru. Dia tahu kalau bertanding kat sini dia kalah. 15 kursi, 10 daripada Kedah. Sebab itu, sebarang kaji selidik yang memberi gambaran, kena langgar sikit, nanti dia tengah ambil gambar, kereta lalu, kena langgar. Sebarang gambaran yang memberi tahap sokongan penduduk dan pengundi di Kedah, sebenarnya memberi gambaran kita nak sampai Putrajaya ke tidak. Jadi 10 daripada Kedah. Di Johor, kami buat kaji selidik, di negeri-negeri dan juga di kerusi-kerusi khusus. Di Johor ada dua medan tempur besar. Satu ialah medan tempur selatan. Di medan tempur selatan ada 5 kerusi yang dijangka akan jatuh kepada Pakatan Harapan. Pulai, Johor Bahru, Pasir Gudang, Tebrau dan kalau pergi jauh sikit Tanjung Piai. Satu lagi medan tempur di Johor ialah utara. Iaitu kalau kena cara Segamat, Sekijang, Ledang, Mua, selain daripada Batu Pahat yang sudah menang, termasuk Simpang Renggam, termasuk kalau kena cara juga Air Hitam dan Semberong, ada 8 kursi yang kita boleh menang. Saya nak beritahu, kaji selidik kita yang sama yang kita buat di Kedah, kita buat di Johor, menunjukkan di Johor Bahru, kalau ada 3 penjuru esok, hanya 30% orang Melayu akan undi UMNO. 30 je. 10 orang Melayu, 3 orang je orang undi UMNO. Dia akan terbagi sebahagian besar kepada Pakatan Harapan dalam 40% lebih dan PAS dalam 15-16%. Yang lebih itu kata tak apa dah, nanti kami tunggu jap no, kami tunggu dulu. Maknanya saya nak beritahu yang tengah beli belah, yang tengah jalan, tengah dengar-dengar sikit ni, yang duduk berdiri semua, tak ada masalah langsung untuk menang. Di Johor, dapat tambahan 15 kursi parlimen,
di Kedah insyaAllah kita dapat 10 tambahan kursi parlimen, 25 kursi parlimen. Sebenarnya kita lagi untuk menang di Putrajaya. Sebab itu orang Kedah dengan orang Johor tengok muka saya tiap-tiap 2-3 minggu sekali. Saya hanya pergi berulang-alik antara Kedah Utara dengan Selatan, sekali-sekala dekat tengah, sekali-sekala dekat timur. Kerana 25 kerusi parlimen daripada 30 yang kita nak itu, 10 datang daripada Kedah, 15 daripada Johor. Baik. Jadi ada orang katalah masa ini adalah yang tak setuju dengan saya akan kata, alah sembang kencang dulu kamu cakap macam ni juga. Tak menang pun. Ha, ini masalah dia. Memang betul kita berada di depan. Tapi kita berada di depan pada kadar yang UMNO Barisan. Ngit ini dia tipu. Dia akan tipu. Tadi saya dok beritahu dengan sahabat-sahabat bersatu, macam mana dia akan tipu. Kalau kita tidak cukup jentera yang menjaga undi kita semasa hari mengundi, masa pembuangan undi itu ada ejen tempat mengundi sebagai wakil parti, dan juga ada ejen mengira undi sebagai wakil parti. Dia akan tipu macam mana? Pertama, cara kira undi ni, saya tak tahu berapa orang pernah masuk tempat mengundi tengok kira undi tak. Cara kira undi, dia akan ambil undi itu dalam tong tu dia letak atas meja banyak mana. Lepas tu dia akan ada 2-3 dulang. Ini dulang Pakatan Harapan, ini dulang UMNO, ini dulang rosak. Maka dia akan angkat, ini UMNO, UMNO letak. Yang ini, Pakatan letak. Yang ini, tak tahu langkah ke mana ni kat tengah-tengah letak sebagai rosak. Baik. Lepas buat semua, dah ada 3 kumpulan undi yang dipisahkan ikut dulang masing-masing. Maka dia mula kira dan dia akan ikat. Ikat ni dia akan tipu kali pertama macam. Dia ambil, kalau Pakatan Harapan punya, kalau kita tidak ada ejen yang nak kira dan nak pastikan itu tidak menipu, dia buat macam mana? Pakatan punya, peraturan SPR kena ikat 10-10-10. 10 undi satu ikatan, 10 undi satu ikatan. PKR punya, Amanah punya, Persatu punya, DAP punya, 15 diikat satu. 15-12 diikat satu. Satu ikatan dikira 10-10-10. Maka setiap satu ikatan tu dia dah curi dah 3 undi, 2 undi. Yang UMNO terbalik, 8 jadi 1, 7 jadi 1. Dia kira-kira yang patut 10 undi, sebenarnya 8 dah jadi 10. Dia dah tipu masa dia ikat dan kira. Kemudian penipuan itu akan disempurnakan apabila pengiraan itu diterjemahkan ke dalam borang keputusan rasmi pilihan raya yang dipanggil sebagai borang 14. Dia, orang duk sibuk ni kata, Allah YB, saya memang nak sokong sangat Pakatan Harapan, tapi saya pegawai kerajaan. Mampus saya lepas ni, dia tahu saya mengundi apa. Tak betulnya, tak ada. Dia tak boleh nak semak. Sebab kertas undi tu lepas dia ikat, dia tolak ke tepi ya. Yang menjadi rujukan keputusan pilihan raya ialah borang 14, iaitu borang keputusan rasmi pilihan raya. Yang itu dia akan sempurnakan penipuan dengan memasukkan angka yang salah. Yang patut kita dapat 300, dia masukkan 200. Yang patut dia dapat 200, dia masuk 300. Kemudian bila ejen dan wakil calon kita tak ada kat situ, dia pun sign sama dia. Sah, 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 sah. Semua orang dia sah semua. Sebab itu, penipuan ini akan berlaku dalam keadaan pertandingan 3 penjuru. Kerana rapat persaingan di antara Pakatan dengan UMNO Barisan Nasional dan dengan PAS. Saya sebenarnya nak bercakap dengan orang PAS sekarang. Tu saya cerita panjang lebar, dah boleh menang semua tipu sembunyi. Sebab dalam keadaan pertandingan 3 penjuru, yang PAS tidak akan ada peluang untuk menang satu kursi pun. Saya nak sahabat-sahabat saya daripada PAS yang dengar, yang tengok, yang pura-pura dengar, pura-pura tengok, ingat satu perkara. Setiap undi yang diberikan kepada PAS adalah undi yang akan memenangkan UMNO Barisan Nasional dan menguatkan peluang UMNO Barisan Nasional untuk menipu dalam pilihan raya. Kita tak minta sahabat-sahabat PAS untuk lawan pimpinan PAS. Kita tak minta sahabat-sahabat PAS untuk keluar parti pakai baju macam kami, tak perlu. Kita minta sahabat-sahabat PAS untuk faham bahawa
Kalau 5 tahun lagi Dato' Sri Najib dan Dato' Sri Rosmah Mansur ada dekat Sri Perdana, mampus kita semua. Itu saja. Orang UMNO kena, orang Pakatan kena, orang PAS lagi teruk kena daripada kita. Kita nak orang faham bahawa sebenarnya undi PAS. Kalau PAS wakilnya yang tak boleh menang, maka itu sia-siakan undi itu. Tak ada makna ke ruang pilihan raya dan menguatkan UMNO untuk menang. Jadi saya minta, ada dua cara untuk kita hentikan penipuan pilihan raya. Pertama, tak sama relawan kami latih saudara-saudari untuk menjadi band. Tak boleh latih saudara-saudari. Saya turun, saya pastikan ada 2-3 jam asos malam di Pulau Pinang. Kita ada dewan yang penuh orang lebih banyak yang duduk atas lantai. Latihan sesi pertama dan kami akan itu diimbas kepada telefon, maka dari untuk menjadi ejen tempat undi. Itu yang pertama. Yang kedua, sumbangan paling besar untuk menghalang penipuan mestilah datang daripada sahabat-sahabat yang sekarang ini niatnya untuk mengundi PAS. Kerana pilihan anda itu, kalau undi PAS, dia membuka ruang yang lebih besar kepada penipuan, kerana keputusannya itu akan menjadi sengit tiga penjuru. Pakatan Harapan mungkin 1,000 undi, tetapi bila kita menang dengan 1,500 undi, kalau undi daripada PAS itu dialih kepada Pakatan Harapan, maka itu akan mengukuhkan kedudukan Pakatan Harapan meninggalkan UMNO Barisan Nasional jauh di belakang. Pada kadar kemenangan 5,000, 6,000, 7,000 undi, mustahil UMNO Barisan Nasional boleh tipu. Dia nak ikat macam mana? Tak ada kertas nak ikat. Dia hanya boleh ikat yang 10 jadi 15, yang 10, yang 7 jadi 10. Kalau kertas undi itu dalam dulang UMNO dan dulang Pakatan Harapan lebih kurang sama. Kalau dulang Pakatan Harapan tinggi macam ni, dulang dia banyak ni, dia nak ikat macam mana? Macam tu lah. Sebab itu penipuan tidak akan berlaku di kawasan-kawasan kukuh yang kukuh dengan Pakatan Harapan. Dia tak berlaku di Pandan. Sebab tu saya kata Uncle Soh tak payah berkempen kat Pandan. Ikut saya ni, mari berkempen dekat Johor, dekat Kedah. Pandan letak kucing boleh menang. Dia tak boleh tipu. Dia akan tipu di Kedah, di Johor, di Perak yang sipi-sipi. Dan keputusan itu sebenarnya separuh terletak di tangan rakyat yang tampil ke depan untuk jadi wakil, untuk memastikan dia tak boleh tipu pilihan raya. Separuh lagi terletak di tangan sahabat-sahabat PAS yang undi kamu itu menjadi sama ada menguatkan ruang untuk penipuan ataupun mengukuhkan Pakatan Harapan berada di depan. Walaupun dia nak tipu, kalau dia dah, kita dah jauh ke depan, dia tak boleh. Baik, saya ada dalam 10-15 minit lagi, saya nak sebut yang ini. Ubi kayu ni tak? Saya begitu yakin dan saya dengan terbuka kata Dato' Sri Najib akan kalah dalam pilihan raya umum akan datang. Bukan saya, sebab saya sembang kencang politik nak menang undi macam orang duk kata. Saya ada teori ubi kayu. Teori ubi kayu ini telah pun disahkan oleh semua data. Maksudnya apa dia? Kami mengikuti tahap sokongan pengundi Melayu Cina Indah seluruh Malaysia selama 12 bulan berturut-turut bermula Januari 2017. 1, 2, bulan 3, bulan 4 ni sampai bulan 12, nak masuk bulan 1. Apa yang kami dapati? Pertama, kami dapati tahap sokongan pengundi Melayu kepada UMNO tu dia kekal lebih kurang sama, tak berubah. Dalam 40-41% macam tu dah. Marilah dia serang Tun Mahathir ke, dia sabitkan bahawa Tun Mahathir dan Dato' Sri Anwar bersalah dalam Suruhanjaya Diraja. Ni zaman Tok Kadok, aku tak habis sekolah lagi pun dia bawa keluar. Tak ada kesan. Kemudian, bila Najib pergi ke jumpa Trump,
Semua orang marah. Dia tidak mengubah angka begitu banyak juga. Maksudnya, yang sokong UMNO tu, dia tetap akan menjadikan Ahmad Maslan idola nombor satu dia. Mari macam mana pun Ahmad Maslan ni tetap hebat. Yang sokong UMNO 40%, 41%, kekal satu tahun. Yang sokong Pakatan pun lebih kurang kekal. Tak beza tau. Dia serang Tun Mahathir ke, dia buat macam mana ke, dia nak saman saya ke, kekal lebih kurang sama je. Yang berubah apa dia? Yang atas pagar dan pengundi PAS yang berubah. Yang turun daripada bulan 1 sampai ke bulan 12 ialah pengundi PAS. Dulu PAS 25% bulan 1, sekarang tinggal 14%, hilang 11%. Pengundi atas pagar pula makin bulan makin tinggi daripada 20% lebih. Sekarang ni dah jadi 35% lebih yang dikategorikan sebagai atas pagar. Maksudnya apa dia? Teori ubi kayu mengatakan bahawa rakyat Malaysia dah buat keputusan untuk parti mana dia nak mengundi. Dan keputusan itu bukan disebabkan oleh Bugis, bukan disebabkan oleh UMNO Melayu, bukan sebab soal Islam semata-mata. Ia disebabkan oleh harga ubi kayu. Ni, depan pasar pagi ni dah. Dia disebabkan oleh harga ikan, disebabkan oleh GST, disebabkan nak buka sekolah ini, ibu bapa kena keluarkan duit banyak. Sebab Najib telah hapuskan subsidi semua tak ada, peruntukan tak ada. Sampai nak bayar kertas peperiksaan sekolah pun kena minta dengan mak bapak. Sebab itu rakyat Malaysia dah buat keputusan. Kami buat kesimpulan, angka sokongan itu langsung tidak anjal. Maksudnya tak turun naik. Dia kekal sahaja kerana orang Melayu, Cina, India tengah asah pisau nak semelih UMNO dalam pilihan raya. Itu je. Dan lebih ramai tiap-tiap bulan, lebih ramai orang yang dulunya menyokong PAS membuat keputusan untuk beralih. Dan lebih ramai orang yang dulunya mungkin dia sokong BN, dia kata tak apalah, saya tunggu dululah, saya tengok dulu macam mana. Sebab itu saya begitu yakin, angka bukan saja yang kami buat, yang orang lain boleh buat, mengiyakan teori bahawa sebab Datuk Seri Najib akan kalah dalam pilihan raya umum ini bukan sebab politik, bukan sebab personaliti, bukan sebab kaum, bukan sebab agama. Sebabnya ialah harga barang dan GST. Itu saja. Sebabnya ialah cukai. Sebabnya ialah kehidupan rakyat biasa di bawah Datuk Seri Najib ini jauh lebih teruk berbanding dengan kehidupan rakyat di bawah pentadbiran Perdana Menteri-Perdana Menteri yang lain. Zaman Tun Mahathir, betul ada berlaku perpecahan dan juga pertelingkahan politik. Kami lawan Tun Mahathir dulu. Kenapa tak menang dulu? Kerana rakyat hidup tidak sengsara macam sekarang. Bila rakyat hidup tidak sengsara, yang jadi reformis ni sampai ketua macam Abang Rosli umur dekat 70 tahun masih kena lawan. Sebab itu jadi isu politik, hanya orang politik yang ambil tahu. Zaman Pak Lah, kenapa tiba-tiba UMNO Barisan Nasional kalah 2/3 dan Pak Lah pun kena turun naik Najib. Sebab apa? Bukan sebab politik, sebab harga minyak naik mendadak. Tu dia. 10 tahun kemudian, Datuk Seri Najib juga akan jatuh kerana gaji tak naik, pekerjaan tak ada, pekerjaan yang sikit itu bagi kepada orang asing sebab membawa masuk orang asing itu adalah lubuk emas kepada toke-toke daripada UMNO Barisan Nasional. Najib akan kalah sebab dia kutip cukai. Ni nak cerita ni. Sekejap lagi dah panas dah pula dah. Cukai ni, Malaysia ni antara negara yang paling kaya, bukan saja di rantau ini tapi di seluruh dunia. Apa Malaysia tak ada? Malaysia ada hutan. Malaysia ada bukit, Malaysia ada minyak, Malaysia ada tanah, Malaysia ada rosmah, semua ada. Negara lain kalau macam Malaysia ni, dia takkan kutip GST, duit banyak sangat. Dia takkan kejar ni orang-orang biasa yang kaki tangan kerajaan, dia takkan bagi notis membayar balik cukai kerana kamu dulu kurang bayar cukai, tak ada. Saya tahu bila saya sebut ni orang di sini dan kat luar faham sebab sebahagian besar daripada kaki tangan kerajaan dah dapat notis bayar cukai. Malaysia kaya tapi kena kutip cukai sampai ratus-ratus ribu juta setahun.
ialah kerana bila ada Perdana Menteri yang ambil wang negara hilang berjoli, menyebabkan semua cukai yang dikutip itu tidak cukup untuk bagi balik kepada rakyat. Dia guna untuk bayar pinjaman bagi wang yang telah hilang tadi. Sebab itu sekarang Najib ada masalah. Kutip duit banyak. GST kutip 40 ribu juta. Cukai pendapatan daripada syarikat dan juga daripada company kutip sampai 137 ribu juta. Banyak. Kedah ni, kerajaan negeri Kedah tak ada 1000 juta pun. 400 500 juta aja peruntukan tiap-tiap tahun. Di Putrajaya kutipan cukai daripada rakyat saja lebih kurang 109 juta. Mana pergi wang? Mana pergi wang? Wang pergi sebab bayar IPIC satu. Orang kampung bujang bukan nama adik Epic. Nak tengok orang ni apa Epic-Epic ni, dia ingat nama Hafiz orang Kedah panggil Epic je tak? IPIC ni yang dulu kita ambil duit 1MDB, pinjam duit menggunakan jaminan daripada kerajaan Abu Dhabi. Lepas itu duit itu hilang, nak bayar pinjaman. Kerajaan Abu Dhabi kata, kamu tak bayar, sekarang aku nak minta balik yang aku jamin dulu, kamu bayar balik. Malaysia kata, tak, kami dah bayar dah dulu, kami dah bagi kan. Abu Dhabi kata, celaka betul, aku tak dapat pun. Malaysia semak-semak kata, ya Allah, kami tersalah hantar masuk akaun syarikat lain. Tapi dia hantar syarikat lain, kalau dia salah hantar RM100, tak apalah, tak marah. RM200 tak apalah. Dia tersalah hantar sampai lebih kurang RM3,000 juta. Dia salah hantar. Bila salah hantar, hutang kena bayar. Yang denda jaminan daripada IPIC Abu Dhabi kena bayar. Yang itulah duit cukai kita. Dia kutip GST, dia kutip cukai pendapatan, kutip cukai semua. Malah kalau Pakatan Harapan kalah dalam pilihan raya umum ini, saya berani cakap, cikgu sekolah saya dekat MCKK sekali dengan Datuk Yop, dia cikgu sejarah. Dia orang Kelantan, nama dia Gedebe, sebab dia suka tampar orang. Jadi kita orang panggil dia Gedebe, cikgu Gedebe. Dia ajar sejarah lah. Dia ada satu tabiat. Tabiat dia, kalau dia nak kata benda tu betul-betul akan berlaku, dia akan cakap, saya berani. Ha. Kita orang Melayu selalu kata, saya berani kerak kelingking lah. Saya berani kerak kelingking, orang Melayu kata. Cikgu sejarah ni teruk. Dia kata, saya berani bersunat sekali lagi. Ha. Saya takut terlepas cakap berani bersunat sekali lagi. Tak lah, saya bersunat sekali ya. Tapi saya berani jamin bahawa kalau UMNO Barisan Nasional dan Najib menang sekali lagi dalam PRU14, GST akan naik daripada 6% naik 10%. Bukan 8%, 10%. Sebab wang yang ada tu tak cukup. Kalau dia naik 8%, lepas 1 tahun setengah dia kena naik lagi ke 10%. Pakar ekonomi keliling Najib akan beritahu Datuk Seri Najib, jangan buat macam tu Datuk Seri. Setiap kali naikkan cukai, harga barang dan inflasi akan naik mendadak. Kamu naik 2 kali, maka harga barang naik 2 kali. Cara nak buat dia macam mana Datuk Seri? Naik sekali je. Tapi naik sekali yang cukup sampai pilihan raya umum akan datang. Dia naik tahun 2018, dia akan kira kutip GST yang cukup sampai ke tahun 2022. Sebab itu saya kata GST akan naik 10% daripada 6%. Sebabnya wang itu tak cukup. Wang tak cukup itulah oleh kerana hutang hilang. Dulu saya kata hilang, semua tak percaya. Saya duk kata daripada lembu lagi dulu, hilang, orang tak percaya. Cerita pasal 1MDB hilang, tak percaya. Saya cerita pasal Felda, tak percaya. Saya cerita pasal Felda, beli hotel, beli bayar sampai 1,000 juta, tengok geran nama orang lain, tak percaya. Lani, Felda terpaksa tukar taktik. Dia sendiri yang mengaku, minta maaf, no, kami hilang tanah 270 juta. Macam mana kamu hilang tanah? Kau ingat tanah tu kucing ke boleh hilang-hilang macam tu je? Saya duk gelak, saya kata tengok ni. Dia dah tahu dah. Dia rasa mesti dia kata, Allah mak, sudah tanah hilang 270 juta ni.
daripada Rafizi dengan Pakatan Harapan dapat tahu dulu dan bongkar. Baik, aku mengaku awal-awal. Jadi, dia bagi tugasan untuk membongkar hilang tanah Felda 270, dia bagi kepada satu media yang paling disegani dan dihormati di seluruh dunia, namanya Berita Hairan. Hairan kita bila Berita Hairan tiba-tiba jadi pembongkar tanah Felda hilang. Dan ni saya tak payah kata dah sedara-sedari, pakcik-makcik tahu, pakcik-makcik baca sendiri. Hari ni tanah Felda hilang, tunggu minggu depan, lepas tahun baru lah. Saya nak buka lagi, soal tabung haji, tak habis lagi. Orang tabung haji rasa, oh selamat aku Rafizi tak kacau dah. Alah, 2-3 bulan je saya tak kacau, saya tunggu tahun baru. Banyak lagi yang hilang di tabung haji. Yang dekat Felda, yang dekat tabung-tabung lain, yang dekat Mara. Benda ini akan terus nampak dan Allah perlihatkan tiap-tiap hari. Sebab itu dalam keadaan begini, hilang wang semua, cukai tak cukup, maka Najib akan buat apa dia? Dia akan mula kutip cukai-cukai yang tersembunyi daripada rakyat. Nama dia tak cukai. Nama dia bayaran perkhidmatan. Itu yang baru-baru ni jadi kecoh satu dunia. Macam mana nak pergi umrah pun kena bayar RM90 campur GST. Benda ni mudah saja. Selama ini berlaku penipuan package umrah. Orang nak pergi umrah ni di bawah bidang kuasa siapa? Di bawah bidang kuasa Perdana Menteri Najib. Sebab dua agensi kerajaan yang bertanggungjawab paling dekat mengawal selia agama Islam dan urusan pergi balik ke Mekah, dua-duanya berada di bawah pentadbiran Perdana Menteri jawab terus dengan dia. Satu ialah Lembaga Urusan Tabung Haji. Yang kedua ialah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, yang dia menjawab kepada orang kuat daripada Kedah, Datuk Seri Jamil Khair, yang menjawab kepada Najib Tun Razak. Sepatutnya bila berlaku penipuan macam ini, mudah je. Najib telefon Jamil Khair, kata, Jamil, kamu pergi main golf lagi ke? Ni, ada orang duk tipu umrah ni. Pergilah cek sikit. Jamil boleh je suruh tabung haji ke suruh JAKIM buat peraturan pantau bagi lesen, selesailah. Satu sen pun tak perlu kutip daripada rakyat. Semua dah ada. Tapi dalam keadaan negara tak ada wang, dalam keadaan Najib pun takut dia akan kalah, maka langau-langau keliling dia pun takut akan kalah, setiap masalah rakyat itu akan dilihat sebagai satu peluang untuk kutip wang dan cukai baru daripada rakyat. Maka tiba-tiba jemaah menteri, bukannya Nazri seorang ada, jemaah menteri yang jadi mangsa siapa dia? Ketua Puteri UMNO pada muka dia. Dia nak jadi timbalan menteri sangat, dia jadi timbalan menteri pelancongan. Sekarang bila masalah imam tak imam ni kena, dia kena jawab. Padahal yang luluskan siapa dia? Jemaah menteri, bentangkan jemaah menteri. Maka adalah langau-langau yang bagi idea, Datuk Seri, ni idea bagus ni. Orang Islam nak pergi ke umrah ni, untuk kita pastikan dia tak kena tipu, kita buat satu perkhidmatan, semua permohonan untuk pergi umrah kena melalui satu syarikat. Kerajaan Persekutuan lantik syarikat ini untuk menjadi pemegang konsesi. Nak pergi umrah kena lalu melalui dia. Kabinet lulus, maka kenakan bayaran RM90 campur GST. Allah Maha Kaya yang dia tak semak satu benda. Luluh punya luluh ni agaknya seronok sangat nak tunggu duit wang besar masuk ni. Dia tak semak sebenarnya syarikat yang diberi konsesi tu dikuasai dan bosnya tak pernah pergi haji, tak pernah pergi Mekah pun. Bukan saja dia tak pernah pergi haji, tak pernah pergi Mekah, bawah pun tak potong sehari-hari. Sebab itu jadi isu besar. Maka bila jadi isu besar, kelang kabut. Asalnya ini bukan soal orang Cina, orang Melayu, orang Islam. Asalnya Kerajaan Persekutuan wang tak ada, maka setiap masalah rakyat dilihat sebagai peluang untuk kutip wang daripada rakyat dalam bentuk cukai-cukai tersembunyi. Nak pergi umrah, bayar cukai lepas ni RM90. Sama juga ni lapangan terbang jadi isu besar juga sekarang. Sebab tak pasal-pasal harga tiket kapal terbang naik lagi kerana kerajaan kutip cukai tambahan bagi mereka yang naik kapal terbang daripada KLIA2. Dulu dia pergi parlimen, dia nak luluskan buat KLIA2.
Orang dah marah kata tak payahlah buat KLIA 2 ni. Kan dah ada KLIA 1 tu pun nampak kosong. Dia kata, dak, kamu tak faham bangkang, kamu ni tak cerdik, kami mentadbir, kami tahulah. KLIA 1 dia kata, ini ialah untuk penerbangan mewah. Untuk kapal terbang tiket mahal. Orang kaya. Maka oleh kerana lapangan terbang itu perkhidmatannya lebih baik, kita bayar cukai yang lebih tinggi. Siapa pergi ke KLIA, kena bayar RM70 satu kepala cukai KLIA. Pakcik tahu tak? KLIA 2 dia kata, ini untuk orang biasa, orang susah, student-student yang duk naik kapal terbang Air Asia yang murah-murah ni, dia bukan perlukan cantik macam KLIA. Maka kita buat KLIA 2 ini untuk rakyat biasa. Oleh kerana perkhidmatan yang diberikan di lapangan terbang itu tak bagus macam di KLIA 1, maka kita kutip cukai lebih rendah lah, RM50. Di KLIA 1, RM70. Di KLIA 2, RM50. Itu cakap dia 5 tahun lepas masa dia nak luluh kat parlimen. Dan ni pakcik dia cakap apa? Dia kata, sebenarnya tak, kalau kami kutip RM50 saja, tak kutip sama macam KLIA RM70, RM20 itu maksudnya kerajaan kena bagi subsidi, kena tambah duit kat lapangan terbang tu. Kita tak ada duit, dia kata. Kalau kita tak kutip, kan tak ada wang untuk kita kendalikan lapangan terbang. Orang pun tanyalah, kutip sampai RM20 banyak ni, daripada 50 naik 70, naik hampir 50% ni. Kamu nak kutip ni, berapa banyak duit yang kerajaan tak cukup untuk selenggarakan lapangan terbang ni? Pakcik tahu dia jawab apa? Banyak, banyak sangat. Memang kita tak mampu banyak. RM60 juta setahun. Pakcik tahu 60 juta tu apa makna 60 juta ringgit setahun bagi sebuah kerajaan yang kutip cukai 200 ribu juta ringgit setahun. Sebab itu saya cucuk Rahman Dahlan. Sebab itu saya duduk pergi kerja Rahman Dahlan dengan pameran mengagung-agungkan Najib. Pameran yang memperbesar-besarkan Najib dan Rosmah. Sedangkan Rosmah dah memang besar pun, tak payah nak besarkan dia. Rakyat ada wang untuk bayar RM60 juta setahun lapangan terbang. Sehinggakan dia yang naik hampir 50% bagi setiap penumpang yang keluar masuk di KLIA 2, dia kata 60 juta kami tak mampu, tak boleh. Pada masa yang sama, Rahman Dahlan boleh belanja 37 juta ringgit sebulan untuk pameran mengagung-agungkan Najib dengan Rosmah. Sama geng dia je pergi tengok. Sama geng dia pergi tengok, sama geng dia pergi makan, sama geng dia dapat kontrak, orang tu dapat kontrak kubah, orang tu dapat kontrak kemah, 37 juta satu bulan, yang itu dia mampu, 60 juta satu tahun untuk rakyat biasa ni, tak mampu. Sebab tu saya nak tutup begini, Abang Gagak. Orang duduk kampung, tempat macam Kampung Bujang, faham. Pakatan Harapan marah dekat Najib sekarang. Bukan soal kuasa. Orang macam saya tak boleh bertanding pun. Saya memang tak ada jawatan dan jawatan dalam kerajaan. Jangan membang. Boleh bersunat sekali lagi kot. Yang itu lah. Salah cara saya masuk penjara. Tak lama dah. Kenapa kita tetap ada 10 orang ke? Ada 20 orang ke? Ada 1000 orang ke? Kita tetap jalan macam ini. Kerana kami tahu kami makan gaji dengan rakyat. Saya ahli parlimen dapat RM26,000 sumbangan kepada parti RM43,000, lumayan saudara-saudari. Saya memang betul gaji RM40,000 sebulan dulu, 10 tahun dulu sebelum saya jadi ahli politik, tapi saya kerja macam muntah hijau pagi, petang, siang, malam nak dapat RM40,000. Ahli politik sebenarnya tak payah mana, RM26,000 sebulan boleh masuk. Rakyat minta kami buat satu je. Tolong bawa suara dia kepada kerajaan. Kerajaan negeri ke, kerajaan pusat ke, tolong tengok-tengok supaya kamu nak belanja bolehlah, tapi janganlah sampai membebankan rakyat. Dan semua orang tahu, cik, sahabat-sahabat polis yang ada ke, saya masuk lokap. Masuk lokap, peluang paling baik untuk polis dengar empuk daripada saya. Juga peluang paling baik untuk saya dapat maklumat paling baik daripada polis
tentang apa sebenarnya yang anggota-anggota polis paling tertekan. Saya diberitahu kumpulan-kumpulan macam sarjen contohnya. Pegawai kerajaan yang bukan dalam pegawai, masih lagi perkeranian yang umur 40-50 tahun, dia paling terbeban ialah dengan masalah PTPTN, anak nak masuk universiti dan lain-lain. Sebab dia tak dapat pinjaman. Semua ini adalah suara rakyat. Harga barang mahal, harga ikan kembung RM20, harga elektrik mahal, minyak naik tiap-tiap minggu, harga rumah mahal, gaji tak naik, kena pecat. Semua ini ialah suara rakyat yang kami, bila kami angkat sumpah, kami kena bawa. Menang kalah belakang kira. Allah dah tetap semua dah. Tapi kami tahu bahawa rakyat Malaysia susah. Dan saya selalu beritahu budak-budak yang bekerja dengan saya, tak payah pergi ke universiti tinggi-tinggi untuk tahu ekonomi rakyat. Kalau tengok tiba-tiba ramai banyak gerai di tepi jalan lepas kita balik kerja, maksudnya ekonomi tak baik. Sebab yang buka gerai tepi jalan itu, itu bukan orang yang berniaga betul-betul. Itu orang yang buat kerja yang kedua sebagai menyahut seruan Ahmad Maslan, buat dua kerja. Kalau nak tahu ekonomi baik ke tidak, tengok kedai makan masa tengah hari. Saya, pejabat kami ada 100 orang kaki tangan tetap di Sungai Besi. Saya nak beritahu pakcik-makcik, paling kesian ialah orang yang ada bisnes kedai makan masa tengah hari. Orang tak masuk kedai lah ni. Orang bawa bekal sendiri. Saya bawa bekal sendiri sekarang. Beza dia lain lah. Saya bawa terus. Bawa tutup semua. Saya tak cakap lagi lah. Keadaannya tidak baik. Semua tak baik sekarang. Orang susah. Jadi sebab itu, kita hanya ada satu peluang ini. Peluang ini ialah peluang bukan pilih parti, bukan pilih kita suka pimpinan mana ke apa. Peluang ini ialah peluang untuk anak kita, cucu kita. Itu saja. Kalau Malaysia terus dalam, Najib akan terus ambil hutang, tanah hilang satu-satu, harta hilang satu-satu. Kalau pakcik-makcik, adik-kakak rasa sekarang ni susah, bayangkanlah kesiannya yang umur 10 tahun, 13 tahun, 15 tahun. Zaman kita dulu, saya, Datuk Yub, lagi bertuah lah. Saya sebelum duduk peperiksaan SPM, dah dapat beasiswa untuk pergi ke Amerika. Habis saja pendidikan, habis saja ambil kertas terakhir SPM, seminggu lepas tu dapat tawaran daripada Petronas pergi ke UK. Lepas saya menduduki peperiksaan SPM, tak keluar keputusan lagi. Kerajaan melalui Petronas dah ada wang. Terus saya pergi belajar duduk di sekolah asrama penuh Mat Saleh, mahal-mahal semua. Kalau tidak, saya budak kampung boleh bercakap Mat Saleh. Sebab dulu kita ada duit. Dan wang itu bila kita laburkan kepada rakyat, kepada yang patut dapat, maka budak-budak macam inilah yang besar nanti akan bantu negara. Tapi kalau anak kita, cucu pakcik-makcik yang umur 10-13 tahun, dia cerdik macam mana pun, dia takkan boleh pergi luar negara dah. Takkan boleh dah, kerajaan tak ada duit. Cerdik macam mana pun, tak tentu dia boleh masuk universiti. Sebab mak bapak kena cari duit untuk bayar. Sebab itu saya gelakkan UMNO. UMNO dok hidup Melayu, hidup Melayu, hidup Melayu. Zaman UMNO hidup Melayu inilah. Melayu, Cina, India, semua sama. GST kena bayar, cukai kena bayar, biasiswa semua tak ada. Semua kena bayar sendiri. Jadi sebab itu saya minta, terutamanya kepada sahabat-sahabat yang masih lagi sentimental dan rapat sangat dengan PAS. Kami tak minta saudara-saudari tinggalkan PAS. Dah. Kami hanya minta saudara-saudari jangan mensia-siakan undi itu. Undi Pakatan Harapan yang kini telah pun berada di depan. Supaya kita boleh lonjakkan berada di depan dengan lebih jauh. Kerana hanya dengan berada di depan yang lebih jauh, itu akan mengurangkan risiko penipuan pilihan raya. Dan itu akan membolehkan kita menang dan berlaku proses peralihan kuasa yang teratur dan aman daripada Datuk Seri Najib kepada kerajaan baru yang dipimpin oleh Pakatan Harapan, insyaAllah. Dan bila tu dah jadi, jangan bimbang, saya tak kacau dah. Saya tak ada dah naik truk ni duk masuk pergi berceramah depan pasar pagi, tak ada dah. Masa tu parking depan rumah Rosmah dengan Najib.
Ambil dia, jaga dia betul-betul, letak dia kat belakang ni. Letak dia kat belakang ni orang tak kacau sebab orang tengok muka saya. Takkan saya nak lepas Rosmah, ya tak? Maka kita akan selamatkan dia. Paling selamat tempat. Baik, kita pulangkan balik kepada rakyat Malaysia. Jadi, terima kasih banyak-banyak. Saya jemput semua yang hadir, yang duduk sekitar untuk sebelum dia hujan ni, nak hujan dah ni, untuk naik ke atas trak, insyaAllah duduk di sekeliling untuk kita bergambar. Kerana di setiap tempat yang kami pergi, kami akan ambil gambar untuk kami hantar kepada wakil rakyat tempatan dan Najib Tun Razak. Yang ini kami akan hantar kepada Datuk Seri Tajuk Urus, insyaAllah. Gambar orang-orang berbuk kat sini. Jangan bimbang, tak ada orang yang akan boleh hukum sesiapa hanya kerana ambil gambar. Kalau abang-abang polis nak join pun boleh, tapi insyaAllah kami tak marah. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Yang Berhormat YB Rapizi. Okey, mai-mai yang ada dalam kedai itu kita mai. Kita bergambar ramai dan gambar ini kita akan hantar kepada Rosmah dan Najib. Mari-mari, siapa yang ini boleh kita bergambar ramai-ramai. Pimpinan-pimpinan Dr. Amir boleh naik atas. Naik atas Dr. Amir. Meja Anwar mana? Naik atas. Mari ramai-ramai, kita duduk depan. Di atas motor boleh? Boleh kita bergambar sekali bersama-sama. Angka so, come on. Tak apa, boleh. Okey. Reformasi. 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 Hancur, hancur. Hancur, bien. Tangkap, tangkap. Tangkap Najib. Tangkap, tangkap. Tangkap Rosmah. Hidup, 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 hidup rakyat, bebas, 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 bebas Anwar, tawan, tawan, Putrajaya, lawan tetap, lawan tetap, lawan tetap, lawan sampai, lawan sampai. Thank you.